kerajaan telah bersetuju melalui Seksyen 62 KTN 1965 dalam usaha membantu dan juga membangun orang asli ini, kerajaan bersetuju mewartakan lagi tanah kerajaan sebagai tapak perkampungan orang asli. Ini menandakan keprihatinan kerajaan terhadap orang asli, dan kita sekaligus menolak tuduhan-tuduhan pihak-pihak tertentu yang mengatakan kerajaan Kelantan ini tidak mengambil berat. Dan kita telah berusaha setiap upaya, dan hari ininya kita telah pun mewarta dua tempat lagi untuk perkampungan orang asli, iaitu di Jeli tepi sungai seluas 1,464.88 hektar. Itu di Jeli, ya. Jeli tepi sungai. Yang keduanya, tempat yang kedua ialah Mukim Nenggiri, daerah Bertam, Gua Musam. Mukim Nenggiri atau Mukim Ulu-Ulu Nenggiri, daerah Bertam, Gua Musam seluas 577.26 hektar ataupun 233.61 hektar. Jadi dengan adanya kita wartakan dan kita rizab untuk orang asli ini, di mana dia kita beri peluang kepada JEKUA, JEKUA ini, untuk membangun penempatan mereka ini lebih baik dan untuk menyediakan infrastruktur yang terbaiklah kepada orang asli. Itulah antara keputusan kerajaan untuk membela kedudukan orang asli di Kelantan khususnya. Okay. Sebelum ini telah kita rezaf 606 di Jedip, 606 hektar. Sekarang kita tambah lagi, ya, dua tempat lagi. Tiga tempat sekarang. Tiga tempat, ya. Itu kita kena rujuk kepada JEKUA lah. Penduduk dia adalah tu sesuai. Memang kawasan penduduk. Memang kawasan ini kawasan untuk penempatan orang asli. Cuma dengan kita warta ni, dia boleh dapat buat secara lebih berikut peraturan lah. Luar jalannya, buat pembangunan. Dan boleh dibangun. Dibangun untuk dibangunkan. Dan kerajaan negerinya, pada dulu ada satu agensi kita, iaitu tabung untuk kenali antara agensi yang boleh membantu bagi membangun orang asli. Walau bagaimanapun, kita serah dulu pada JEKUA dulu untuk melihat kepentingan orang asli untuk di penempatan mereka, sama ada infrastruktur dia, rumah mereka dan sebagainya dalam kawasan yang telah diwartakan oleh kerajaan. Mereka tidak ada siapa berhak untuk mengganggu orang asli berada di sini.